sesuatu mau merah yang dipilihkan oleh Ratu Rock kita. Ya, yeah, yeah, betul. Okay, lepas ni Iman nak duit ngangkat mulut. Dah lama tak duit ngangkat kat lagu apa ni? Lagu macam biasa lah kak. Lagu pun goyang-goyang kan? Ha, lagu kila song akak ni. Lagu jarang goyang kak. Pantai je. Eh, tu lah. Thank you.
lagi sekali boleh tak Iman nak kuat? Okey, jap eh. Semua okey tak? Okey. Okey, lagi sekali. Last. Okey, belakang pun. Semua okey tak? Okey. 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 1, 2, 3. Selur. Okey, terima kasih. Wow. Awi, OT tak? Dia ni OT, bukan okey.